Guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. So, dah lama nak tak makeup kan korang. So, hari ni macam semangat sikit nak makeup. Tapi sebelum tu, Ina ada benda nak cakap dengan korang. Just now, sebelum nak start waktu nak makeup tadi, ada lagi sound kat dalam bilik ni. It's like someone like macam, tahu tak anak Ina selalu nyurut dalam almari kat belakang ni. Dan macam, dia selalu macam hantuk-hantuk badan tu macam tu kat belakang tau. So, tadi nak dengar the exact same sound kat belakang almari tu. So, and then Ina macam ignore. And then, waktu Ina macam, waktu Ina tengah macam do something kan, macam tengah buat something kat muka lah. And then, dengar lagi. Ina stop. Ina stop and Ina check. Ina check memang Ina ingat macam dalam hati Ina macam anak Ina masuk bilik Ina senyap-senyap ke, sebab Ariel tu selalu masuk senyap-senyap kat dalam bilik tau. So Ina ingat macam dia masuk senyap-senyap ke kat dalam bilik Ina. So macam Ina macam Ina ingat macam tu lah. But no, tak ada siapa-siapa pun actually. So tu je lah cerita Ina untuk hari ni. Aku stress. Okay, so tak adalah stress sangat, just nak share dengan korang like something happened actually. Okay, and banyak lagi lah. So yang Ina tak cerita sebab benda macam tu je. Okay, tapi itulah. Okay, Ina tak tahu lah kenapa Ina selalu kena, and ada orang yang tak pernah kena benda ni. And alhamdulillah kepada korang yang tak pernah kena, so maybe it's good for you. Okay, tak ada anything good pun kena benda ni sebenarnya. Tak best pun. Tak seronok pun. Okay. It's only blok okay macam ni. Okay. So hari ni, as you guys know, Ina akan buat another Zanzia haul. Okay. And kali ni semua baju-baju like macam ni. Streetwear. Okay. So Ina perasan yang sekarang Zanzia, dia dah start variation baru, which is like something like more younger and more like streetwear, like macam tu. Before tu pun Ina nampak kan dia ada hoodie, something like that. But the thing is, dia punya hoodie pun looks macam old fashion. But Ina selalu tekan dia punya new release tau. Kalau korang nak tahu, Zanzia ni sentiasa ada new item. Okay, diorang macam, I think maybe everyday dia letak item. Ina pun tak tahu macam mana diorang buat benda tu. Almost everyday, diorang ada item baru. Cuba bayangkan lepas seminggu, Ina tengok like macam 20 barang baru. Macam, what? Macam tu lah lebih kurang. So, kalau bayangkan setiap bulan Ina nak beli barang baru, Ina akan tekan pula. Ina akan tekan new arrival, and then dududududududu, benda baru masuk. So, Ina ada beli 8 barang. Okay, 8 item. So, Ina akan tunjuk korang satu-satu. Ina akan buka benda ni, Ina dapat kemarin. So, biasa Ina buat video lambat tapi sebab Ina dah excited. Sebab ni macam baju yang Ina selalu pakai like this. Okay, so Ina dah tak sabar nak tunjuk kat korang item dia sekejap. Okay, sebelum tu, yang ni adalah hoodie baru Ina. Yang Ina pakai ni adalah size XL. Biasa kalau korang tengok video yang sebelum ni, kalau korang tengok video Ina yang Ina yang lama-lama, yang Ina punya batch lama, Ina selalu pakai XL ataupun double XL. Okay, XL tu macam muat-muat dengan Ina. Dan size yang Ina pakai ni macam size XL design lama. So, dia punya cutting besar sikit. And then, size double XL dia boleh muat sampai 4XL macam tu. So, sebab Ina suruh Eddie pakai. Eddie biasa pakai 5XL. Okay, so dia pakai size double XL macam dia pakai size 4XL. So, Ina macam wow. Okay, so maybe nanti Ina akan beritahu dia boleh muat sampai size berapa. Maybe korang akan tahu. And then, harga dia sangat-sangat murah. Sebab Ina buat sendiri. Ina design sendiri barang ni. Letakkan ni semua Ina. And then, ni Ina memang design. Okay. And then, yang ni, tangan ni, basicnya ada orang designkan lah, illustrator designkan untuk Ina. And then Ina olah daripada situ. So, Ina ada banyak buat design selain ni. Kan, korang nampak ada dekat IG Ina ada banyak design. Nama dia Phoebe. Okay, kalau nak tahu karakter ni, nama dia Phoebe. Okay, Phoebe tu maksudnya PB lah, PB. Tapi nak sedap sebut Phoebe lah. Phoebe nama dia. And then, ini adalah warna beige ataupun warna light brown, I don't know. So dekat sini ada
candy, and then kat sini ada Ina punya logo and design. Logo and design ni sebenarnya nak letak kat sini. Okay, but sini. Tak ada orang setuju. Tak ada orang setuju lah. Macam krik krik krik. So macam takpelah. Korang semua suka ni, so tak apa, membuang masa. Jom kita tengok barang apa Ina beli. Ina perasan macam kalau Ina buat macam sit down vlog macam ni ataupun sit down video macam ni, korang tak berapa nak tengok sangat. But Ina tak boleh nak like macam run away, jalan-jalan and then tunjuk baju. Ah, ni baju tu ni. Ina kena sit down and talk to you guys. Lepas ni Ina baru Ina buat macam pakai-pakai baju ni. Okay, jom. Ina kita buka. Okay. Ada nampak. Ada satu baju yang Ina ambil untuk mak saudara Ina. Tengok ni. Nampak? Okay, sekejap eh. Nak buka lagi satu. Nak buka dulu sekali. Ada 8 helai. Yang satu helai lagi tu tak kira lah sebab Ina nak beli pakai diri Ina sendiri. So, Ina takkan masukkan dalam video ni. Tengok lah Ina nak masukkan ke tak. Kalau rajin. Okay, so ada. Ada like 9 lah sebenarnya. Baju dia. Nampak tak? Okay, ni semua baju dia. Okay, so ni adalah item daripada Zanzan yang baru Ina ambil. Batch like a bit younger. Okay, nak tunjuk korang dah tak apa. Okay, ni yang first kali. Ni adalah skirt. Okay. Ina terini. Ina pun tak tahu kenapa Ina salah ambil sebenarnya. Ina nak ambil warna plain. Plain hitam. Tapi Ina macam menarik dengan macam bentuk checkered ni. So, Ina ambil bentuk checkered ni. Padahal Ina better ambil plain supaya Ina boleh masuk dengan semua baju. So, Ina ingat macam nak pakai dengan Ina punya hoodie. Okay, nak pakai dengan hoodie. Cantik! Kain cotton. Okay, ini adalah size S. Nasi nak ambil size S. Yes, Ina ambil size S. Nampak tu? Okay, dia cotton. And then, Ina boleh pakai dengan hoodie. Ina boleh pakai size S. Sebab hoodie ni actually Ina pakai besar-besar sebab nak cover Ina punya punggung. So, kalau kita pakai skirt, Ina boleh pakai size S. Sebab Ina actually size S. Tapi, okay. Hoodie ni tak ada size S korang. Dia start daripada M. Okay? Sebab S ni tak berapa sangat orang nak. Orang nak big girl size. So, Ina tak nak buat something yang orang tak nak. Macam tu. So, ini adalah skirt. Okay, korang boleh pakai dengan hoodie kalau korang nak. Korang boleh pakai dengan blouse kalau korang nak. Korang boleh pakai dengan t-shirt kalau korang nak. It's up to you guys lah. Tapi, patut Ina ambil warna plain. So, Ina boleh pakai dengan any... I don't know. Okay, and then this is like the second item. Wah, Ina ingatkan kain dia kain fleece. Tapi actually it's not. Kain dia. Tapi it's berjarang lah jadinya. Weh, kain dia lembut. Loh, Ina patut ambil warna hitam. Ina suka warna putih tapi Ina patut ambil warna hitam. Sebab waktu tu Ina ingatkan dia macam fleece. So, Ina ambil double XL. Sebab fleece kan. So, Ina macam... Nampak tu? Inilah macam waktu tu Ina nak ambil macam... Sebab biasa cutting dia kecil tau. Tapi hanya Zanzian diikut saiz yang sebenar. So bila XL. Double XL. Memang double XL. Nampak tu. Besar gila. Nak dah ambil satu untuk edijak. Nak ambil eh. So ni. And then. Okay. Ni yang nak ambil untuk mak saudara nak. Dia kerja. So nak macam. Takpelah pasalan ni nak bagi baju kat dia. So setiap kali dia pergi kerja. Nak dapat pahala. InsyaAllah. Okay. Tada, ni dia ambil. So ni like macam vest pula, jacket ataupun blazer tapi kain nipis. Okay, dia kain macam rayon voil macam tu. Cotton voil korang. Dia cotton voil. Okay, so. Bagi yang seterusnya adalah Ina. Nah, sini nak bagi untuk AD jap. Ni saya siapa? Black L. Okay, ni untuk Ina. Ni black M. Ya, apa? Si suka. Tengok ni. Tengok ni. Nasib baik Ina tak ambil saiz besar. Korang tengok M dia pun dah besar. Sebab dia punya M betul-betul ikut kita punya saiz. So inilah Ina nak pakai dengan skirt ni. Tapi itulah bila ambil skirt macam ni boleh pakai dengan satu benda je lah. Dia tak boleh nak pakai dengan banyak benda. But nantilah lagi satu order nak akan order skirt yang ni. Skirt yang plain. Okay. So Ina order lagi satu jumper ataupun pullover. Ni untuk AD Ina rasa. Ina tak ingat lah dia ambil saiz apa. Oh, 5XL. So ni untuk AD Ina ambil 5XL. Nampak tu. Kain dia lembutnya. So ni ambil untuk AD. Nampak tu. Kain dia lembut. Tapi dalam video, dalam gambar nampak macam kain ni tebal. Tapi actually kain ni nipis.
Which is Ina suka. Ina suka. Alright, then the regular sleeve. The good things about regular sleeve, kalau korang punya bahu kecil ke, bahu korang besar ke, dia nampak elok-elok je. So, kalau even Ina nak pakai 5XL ni pun, Ina nampak elok-elok je. Sebab dia tak ada macam bahu jatuh macam tu. Sebab dia daripada cutting daripada sini. Kita pakai ni. So, Ina pun boleh pakai lah. Ini baju yang seterusnya. Eh, semua kain dia elok-elok lah kali ni. Okay, ni fleece. Okay, ni fleece. Ni fleece. Ni size M, nampak. Okay. Okay, ni baju dia. Nampak tak dia ada macam cutting macam tu. Tapi fleece dia adalah fleece yang... nipis. Dia adalah fleece yang nipis. Maksudnya Ina boleh pakai keluar. Okay, so Ina ambil size M. Haa, tengok size M dia memang betul dengan Ina. Saya macam mula-mula Ina takut tau. Sebab Ina fikir macam biasa kalau baju macam ni nak ambil size double XL ke, XL ke. Tapi kali ni macam Ina trust Zanzia atas dia punya sizes and Ina betul. Haa, macam tu. Size tu memang elok dengan Ina. Tengok ni. Dia ada like macam younger collection now. So korang kalau yang muda-muda tu bolehlah pergi beli kat Zanzia. Sebab apa kena beli kat Zanzia? Sebab dia murah dan elok. Okay. Korang pergi tengok baju macam ni kat H&M. Ataupun kat Padini. Tak dapat harga macam ni, babe. Yang ni cute. Cute. Comelnya tengok warna dia. Ina suka warna terang. So, korang janganlah macam pelik kenapa Ina ambil benda macam ni. Ina buat warna-warna macam ni. Okay, ni Ina ambil size L. Ina ambil besar sikit. Ni cantiknya. Wah, tak sabar. Tak sabar nak pakai. Okay, lepas ni korang boleh nampak Ina pakai baju-baju ni. Juga dalam Ina punya video tak adalah korang nampak Ina pakai baju Ina ni je kan. Walaupun Ina suka baju Ina. Kita suka baju yang kita design sebenarnya. Sebab kita rasa macam aku pakai something yang aku design sendiri. Dia rasa bangga tu sebenarnya. Okay, ni adalah satu lagi baju. Okay, dia macam cacah marbar sikit tapi tak apa. Sebab Ina macam suka. Fabric dia. Kat fabric dia jenis, dia bukan fleece. Dia terry. Ni orang panggil terry. Okay, ni orang panggil terry. Nampak dalam dia. So, ni adalah baju yang last kali. Nampak ni. Ya Allah, cantik gila. Walaupun macam cacah marbar dia ada few colours. Tapi nak sekali ni lah. Macam lagi nak suka lah. Dia macam, walaupun dia buat tie-dye tapi dalam atas tie-dye tu dia buat print pula. So, dia macam banyak benda. Dan tangan dia panjang. Ina dah tak sabar nak try apa kata kita try sekarang. Ina nak try terus. So, jom. Jom try. Ina suka. Ina akan letak kat atas tu macam biasa ke macam mana sekarang ni? Macam mana eh? Ina rasa Ina kat sana lah macam biasa. So, korang tengok lain tukar-tukar baju, okay? So, tunggu set. Okay, so this is like baju yang printed tadi. Yang last kali Ina tunjuk tadi. Tengok, besar gila. So, ni size XXL. So, Ina patut ambil size M korang. Serius, besar gila. Korang trust your sizes waktu korang beli dengan Zanzia. Kalau korang nak baggy macam Ina ni, korang belilah size double XL. Tapi Ina tak prefer langsung. Sebab this is like super-super baggy. Okay, Ina tak suka. Okay, dia dah jadi macam cantik lah. Dia bukan baggy yang cantik. Dia jadi baggy yang macam tak cantik. Dia jadi baggy yang selebih. Selebih. Ina tak apa-apa. So, jadi kita pergi ke baju yang seterusnya. Guys, even ni warna putih, dia tak jarang. Tak jarang langsung. Serius tak jarang. Kau tengoklah, Ina pakai double XL macam ni pun double XL juga ni. Ina pakai double XL besar macam ni. Ina rasa dia boleh pakai ni. Masa dia je lah. Okay. Nampak tak? Besar gila kot. Nampak? So, like macam korang yang oversize, macam korang yang plus size, korang boleh ambil double XL macam ni, korang dah jadi besar sangat dah nampak. Dah jadi besar sangat dah. Cantik sangat dah. Okay, so. Ini adalah. Ina suka. Ina akan, rasa batch nanti Ina akan beli warna hitam pula, tapi Ina akan ambil size M. Ina tak tahu nanti Ina pakai warna yang size double 5XL macam mana sebab double XL pun macam ni. Korang dapat imagine lah besar macam mana double XL. Okay. So, this is double XL Zanzia punya size. Okay, so korang yang size S tolong ambil size S. Yang M tolong ambil size M. Please trust IKEA pula dah. Please trust Zanzia punya sizes. Okay, trust Zanzia punya sizes. Please. Sebab kalau macam Ina tengok, Ina tak trust. This is what happened. Okay, nasib baik ada juga Ina ambil size M ataupun L.
Kau tak nak ambil XL dah L, tiba-tiba ambil double XL, aku tak faham. Lepas tu terus ambil M. Why nah? Why? Okay, so jom kita pergi ke baju yang seterusnya. Yeah. Lena pakai ni adalah size L. Okay, so kalau untuk size Lena, L ni dah okay. Maybe M akan jadi kecil, I don't know. Sebab biasa kalau Lena pakai macam ni, nak baju macam ni, nak pakai double XL. Dapat cutting macam ni, biasanya. So, untuk Zanza, Lena pakai L. Lena dah dapat cutting macam ni, so dia macam ada extra fabric kat bawah. So, ni adalah kain fleece, tapi fleece yang tak berapa nak panas. And Lena suka, so warna ni. Suka warna terang macam ni. Lena suka warna terang. Okay, so macam ada smiley face macam tu. Kena pakai dengan tudung yang actually sama warna lah. Masa ada macam kuning ke, purple ke, ada hitam tak pula. Hitam ada. Ha, kan senang keluar. Right, keluar. Bila boleh keluar. COVID, please go. Ina ada banyak bagi nak keluar. Cantik. Ina suka, Ina suka. Ina suka. Cantiknya. Okay. So yang ni adalah size L. You guys, size L. Okay, cantik. Select. Okay, kita pergi ke baju yang seterusnya. Guys, ini adalah size 5XL. Okay. Ini adalah size 5XL. Yang nak beli untuk ini. Tengok eh, kalau dia regular, korang takkan nampak bahu dia kat mana. Sebab dia start daripada sini. Nampak? So kalau korang like macam bahu besar ke, bahu kecil ke, tak ada masalah. Bahu Ina memang kecil. Bahu Ina 13.5 macam tu je. So, dia pakai macam ni nampaklah bahu Ina kecil. Okay, so like, bat-bat. Bahu Ina nampak macam pelik di situ bila pakai macam regular punya sleeve macam ni. So, Ina kena pakai tudung to cover it up. So, nampak normal sikit Ina punya bahu. Ha, macam tu nampak? So, ni adalah size 5XL. Nak pakai. Kalau suka muslimah, suka labu-labu, suka like macam loose-loose macam ni, korang boleh beli baju ni sebab dia tak ada bahu. Dia adalah, ni adalah regular sleeve. Hah, cantiknya. Abby kata dia nak beli baju ni, lepas tu dia nak print gambar Gundam kat depan. So like, okay bang, whatever you said. So like, Zanzia boleh bagi kat laki guys. Sebab dia sampai 5XL, so tengoklah design dia, lelaki boleh pakai, tak ada masalah langsung. Zanzia bukan hanya untuk perempuan. Bila kena dengan design-design macam ni, ni adalah androgynous. Maksudnya double boot gender can wear. Okay, so like ni. Ini suka kot. So ini tengok dengan dia. Abang, baju yang Ina nak ambil ni, dia tak panas. So Ina rasa abang suka. So dia macam, ambil lah. Macam ni, warna apa abang nak? Warna grey. So this is for him. Hope you like it, okay abang. Okay, so okay, so kita pergi ke baju yang seterusnya. Okay, so ni pula size M. Okay, korang boleh tengok Ina pakai dengan skirt. Nampak tak? So actually, sebab Ina ambil size M kot, tapi nasi Ina have to like pakai size S. Untuk pakai skirt macam Ina kena pakai size S supaya baju tu terletak elok. So jangan salahkan diri korang bila korang rasa macam, asal aku kena beli baju besar? Ha, tak. Sebab diorang punya cutting yang kecil. Cutting dia dari China memang kecil. Sebab itulah kadang-kadang kita kena ambil sampai 5XL untuk nampak okey dengan orang yang size actually 2XL hari tu. Dia ada poket ke? Oh tak, baju nak kat dalam ni. Ha, dia kalau pakai tudung macam ni memang tak lawa. Ni macam, kau malas sebenarnya. Ha, macam tu. Ha. Ni pakai selendang ke, bawal ke, cantik-cantik. Ah, nampak tak betapa berbezanya sebelum pakai shawl dengan after pakai shawl. Ah, gitu. So, ni adalah skirt Zanzia. Yang ni adalah baju Zanzia yang tadi tapi nama size M in black colours. Dia cantik. Dia suka sebab dia cooling. Dia cooling. Okay. Tapi dia nipis lah. Maksudnya dia tak adalah. Which is good untuk kita punya weather. Ina tak tahu nak cakap apa. I like it. So, dia macam. Okay, so dia size M. Okay. So, yeah. Ini adalah baju yang. Okay, ini belum last. Ini second last sekejap eh. Baju yang seterusnya. Ish. Fleece ni. Sangat lembut. Ya Allah. Dia fleece tapi dia tak rasa macam tu. Besar guys.
besar sangat. Kenapa Ina tak learn from my mistake before? I don't know lah. So this is like the last baju. Okay. Ha, sebelah kanan hitam. And then depan just like this. And then korang boleh pakai dengan, Ina akan pakai dengan selendang yang sama sebab Ina malas nak tukar-tukar. Ina pakai ni dah cukup bagus Sebab Ina macam, Ina malas nak buat fashion haul sebenarnya. Tak lah penat, tak ada orang tengok. So bayangkan korang penat-penat buat and then tak ada view je. Why? Why you want to like torture yourself? Tukar baju and then at the end of the day orang tak tengok. Okay? So, takpelah sebab Ina still rajin untuk buat content untuk korang pasal baju daripada Zaza because it's good. Kalau tak good, Ina tak ambil dah guys. Ada baju yang like macam company yang Ina receive baju macam takpelah. Tak nak lah. Sekian berhasil macam tu. Tapi dengan Zaza kenapa Ina still stick? Sebab baju dia banyak. Banyak, sangat-sangat-sangat banyak. And dia sentiasa ada new arrival. And then jahitan dia elok, kain dia elok. Kualiti dia elok, size dia elok. Size dia betul-betul ikut size kita. I mean, size yang normal. Kita tak rasa kita gemuk. Macam tu. Sebab kita actually macam Ina, size S. Dengan Zanja, Ina still size S. Tapi dengan China, Ina dah jadi size 2XL. Kau faham tak? So, it's not kita yang gemuk tapi size diorang yang kecil. Sebab tu harga diorang murah sebab diorang guna kain yang lebih sedikit daripada yang sepatutnya. So diorang dapat banyak macam tu. Kalau korang tahu marking punya proses, marking punya proses adalah di mana kita meletakkan baju di atas kain, pattern di atas kain untuk susun-susun. So lagi kecil baju tu lagi banyak diorang dapat dengan contohlah 10 meter. Diorang boleh kalau macam normal size, diorang dapat 8 line. Tapi disebabkan diorang buat size kecil, size S, jadi size macam size double XS. So, diorang dapat 10 line. Sepatutnya 8 line, diorang dapat 10 line. That's why, diorang boleh jual lagi murah. So, Zanzia is actually harga dia sangat, sangat cheap sebenarnya. Okay, korang rasa mahal sebab benda tu dalam website. So, korang semua, kalau boleh korang nak semua dalam website ni RM15, RM13, RM10. Ni korang komplain like, macam, kenapa cutting dia kecil? Tak sama macam size yang saya minta. Okay, saya minta 2XL tapi cutting dia M. Tapi kau beli juga lepas tu dekat seller yang lain. Korang beli juga size XXL. Balik-balik korang nampak dalam size dia macam M, L macam tu. So, korang macam disappointed. And then, don't waste your time to go other places yang korang dapat lagi murah RM15 and bila korang dapat korang tak boleh pakai. So better korang beli dekat Zanzia. Korang dapat baju yang macam ni dengan harga murah RM30 lebih. Korang dapat baju macam ni and then korang boleh pakai and then lebih gain kan dia elok. Jantan dia kemas, kualiti dia elok, cantik, berkualiti. Korang tanya diri korang sendiri, adakah korang nak membazir kat kedai yang RM15 and korang tak pakai baju tu atau korang nak habiskan like double of the price RM30 and korang boleh pakai baju tu dengan seronoknya. And it's like, you know? So, yeah. Tu je baju untuk hari ni. So, tunggu set. Okay, so ni adalah baju yang last. Tak. So, ni adalah baju Pimani yang Ina akan keluarkan soon. Soon enough, Ina akan release baju ni end of this month. Macam biasa, 25 ataupun 26 hari belum gitulah. 9 malam. But, Ina akan buat as usual pre-order. Which is, luar order baru Ina buat. Gitu. Sebab Ina tak nak buat banyak-banyak. And then orang tak beli. Sebab, as Ina cakap balik semula, Ina bukan superstar. Okay. So, thank you so much sebab tengok video ni sama-sama. Ina hope korang suka dengan video ni. And I look at you guys in the next video. Kalau korang nak Ina improve Ina punya video fashion ke apa ke, korang just let me know. Sebab actually kan, before ni Ina memang buat fashion je banyak. And after that, baru macam, oh, korang nak tengok anak Ina rupanya. Macam tu lah. So, tu je video kita tadi. Thank you so much sebab tengok video ni sampai habis. And I look at you guys in the next video. Kalau korang nak beli baju ni, korang boleh pergi dekat Ina punya Shopee shop. Okay, Azrina. Shopee.com.my/Azrina Bakar. And then dia akan tulis pimani skrip. Lepas tu korang klik situ. So, that's is my shop. Korang tak akan jumpa baju ni lagi yet. Because Ina tak release. So, hari ni adalah 10/9. Ina tak release lagi baju ni. And Ina tak tahu bila Ina akan publish video ni. But, yes. Korang boleh follow Ina punya Shopee shop first and follow Ina punya IG first. And this is my IG and this is my TikTok and Ina punya Shopee shop. Okay, so korang boleh follow semua, ada link kat bawah. Tak payah susah cari, korang klik and follow. That's it. Okay, thank you so much sebab sudi follow Ina. And
Yes. Hope can see you guys in the next video. Bye.